Kalau korang tengok video aku sebelum ni, Okay guys, sebenarnya aku nak upgrade komputer aku. aku ada cerita aku nak buat PC. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel aku. Kepada yang baru subscribe channel aku ucapkan banyak-banyak terima kasih. Okay, video kali ni aku nak buat sikit giveaway. Ada benda yang aku nak bagi korang. Make sure korang stay sampai hujung video. So, inilah barang-barang PC aku yang aku nak build. Inilah barang-barang PC aku yang aku nak build. Aku pilih Aorus sebagai brand utama PC aku. Tapi ada campur-campur sikit AIO aku guna Corsair. Dan power supply aku guna Seasonic. But most of the part aku guna Gigabyte Aorus. Okay, kita start dengan processor. Untuk processor aku pilih brand new Zen 3 Ryzen 7 5800X 8 core 16 thread. Dia punya base clock 3.8 GHz dan max boost clock is up to 4.7 GHz. Bagi aku 5800X ni lebih dan cukup untuk kerja-kerja 3D dan video rendering aku. Okay, next barang is motherboard. Of course aku pilih Gigabyte X570 Aorus Master Triple PCIe 4.0 M.2 with thermal guard. Dilengkapi dengan latest Wi-Fi 6 dan ada USB Type-C card I/O. It is one of the best high-end board dekat market sekarang ni. Okay, next moving on to aku punya graphic card. Aku pilih Gigabyte Aorus RTX 3070. Dilengkapi dengan 8GB VRAM, GDDR6, 256-bit memory. RTX 3070 ini cukup untuk aku bermain segala jenis game di dalam resolusi 2K. Untuk drive pula, aku menggunakan 1TB Gen 4GB Aorus M.2 NVMe. Aku akan guna M.2 ini sebagai main drive iaitu drive C aku. Dan untuk data pula, aku guna Silicon Power 1TB SSD. Bil aku kali ni memang aku tak guna hard disk langsung. Okay, untuk AIO pula, aku guna Corsair iQ H150 RGB Pro XT. 360 radiator, 3 biji PWM fan. Fan dia tak ada RGB. Tapi aku akan swap fan ni dengan RGB fan daripada Corsair juga. Tapi fan tu tak sampai lagi. Aku dah tak boleh sabar. Aku nak start juga buat benda ni. Walaupun tak sampai lagi. Cuma fan je kan. Tapi kita boleh start terus. Okay, barang Corsair yang aku guna satu lagi adalah RAM. Corsair Vengeance RGB Pro. Speed dia 3600 MHz. Total ada 4 keping. Satu keping 8GB. Aku nak penuhkan slot tu. So slot aku tak ada, nampak kosong nanti. Dan untuk power supply, aku menggunakan Seasonic Focus GX 750W 80 plus gold rated PSU. PSU ini full modular, so boleh guna kabel mana yang perlu je. Mudah untuk kabel management. Okay, kebanyakan PSU yang ada kat market yang sama tier dengan ni hanya dapat dalam 5 tahun je warranty. Aku suka ni sebab dia bagi 10 tahun warranty. Dah habis ke? Oh, ada satu lagi. Lupa, casing. Okay guys, casing kat sini. Casing ni bapak berat. Antec P120 Crystal. Bila aku kali ni aku akan sumbat ke dalam Antec P120 Crystal. Casing ni rupa dia lebih kurang yang di PCO11, cuma beza dia PSU ke atas. So tak boleh nak letak fan atau radiator. Okay guys, aku tak nak buang masa. Jom kita start build.
Okay guys, aku ada berita baik. Untuk video kali ni aku nak buat sikit giveaway untuk subscriber aku. Ada dua barang yang aku nak bagi. Yang pertama is 256GB Aorus RGB M.2 NVMe SSD. Dan second one is Thermaltake Tough RAM RGB speed dia 3200MHz 2x8 bersamaan 16GB. So macam mana cara-cara dia? Okay, cara dia mudah je. Ada dua cara. Yang pertama, korang kena subscribe channel aku dan klik bell button di sebelah dia. Dan yang kedua, korang kena komen di bawah. Korang boleh komen apa saja yang korang nak beserta hashtag kirim telur. Dan untuk pemenang, aku akan random pilih di ruangan komen nanti dan aku akan announce pemenang dalam masa 2 atau 3 minggu lagi. Okay guys, build dah complete. So setakat ni aku puas hati gila dengan casing ni. Dalam dia besar, senang kau nak manage kabel. Aku belum test benchmark lagi, nanti aku test, aku nak tengok performance dia macam mana. So korang jangan lupa like video ni dan subscribe channel aku. Jangan lupa join giveaway. InsyaAllah dalam 2 minggu aku akan announce. Aku akan announce pada video yang makeover yang aku plan nak buat itu hari. Okay.